Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Studio Jubli 1 Radio Brunei, saya Nurul Wafa Muhammad. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah Mu'izzaddin Wad-Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Wad-Din Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah menekankan mengenai perlunya agensi-agensi berkenaan untuk meningkatkan usaha dan memikirkan tata cara yang mudah bagi belia menceburi perniagaan dan sebagainya. Kebawah Duli Yang Maha Mulia menekankan demikian dalam titah sempena sambutan Hari Belia Kebangsaan kali ke-19 di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas pagi tadi. Baginda mula-mula bertitah merafakkan syukur kerana dapat sama-sama berkumpul untuk menghadiri Perhimpunan Hari Belia Kebangsaan kali ke-19. Titah baginda generasi belia adalah sumber tenaga yang sangat berharga. Maju dan mundurnya bangsa berkait rapat dengan prestasi belia. Belia harapan bangsa adalah ungkapan yang sering diucapkan yang membawa makna sangat besar dalam menerjui pembangunan negara. Beta ingin melihat lebih ramai golongan belia cemerlang yang berani mendepani perubahan dan meneroka bidang-bidang baharu dalam masyarakat. Kerajaan beta melalui kementerian-kementerian dan jabatan-jabatan telah melaksanakan beberapa inisiatif bagi mewujudkan pembangunan mampat. Dalam titah, baginda menzahirkan harapan golongan belia akan terus mampu untuk bersaing dan meneroka pasaran serta peluang-peluang baharu. Kerjasama padu melalui pendekatan senegara adalah penting untuk dijadikan amalan demi memastikan rantaian ekosistem berjaya diwujudkan selaras dengan pertumbuhan ekonomi secara berterusan. Dalam hubungan ini, beta sukacita melihat ramai golongan belia mempelopori bidang keusahawanan dan perniagaan. Beta berharap golongan belia akan terus mampu untuk bersaing dan meneroka pasaran serta peluang-peluang baharu, lebih-lebih lagi berupaya untuk menembusi pasaran luar negara. Oleh itu, agensi-agensi berkenaan adalah perlu untuk meningkatkan usaha dan memikirkan tata cara yang mudah bagi belia menceburi perniagaan dan sebagainya, termasuk memudahkan urusan peminjaman modal-modal perniagaan bagi meningkatkan produktiviti dan daya saing dalam bidang inovasi dan teknologi. Kebawah Duli Yang Maha Mulia seterusnya bertitah memperingatkan agar golongan belia tetap mengekalkan ciri-ciri kebrunaian dalam mengejar kejayaan. Beta turut mengambil maklum mengenai sumbangan belia ke arah matlamat pembangunan mampan dengan pelaksanaan dialog belia pembangunan mampan kohort kedua dengan memfokuskan kepada tanggungjawab penggunaan dan pengeluaran responsible consumption and production. Sangat diharapkan ianya akan dapat menjadi wadah bagi para belia meneruskan usaha ke arah mencipta masa depan yang cemerlang. Sambutan Hari Belia Kebangsaan pada setiap 1 Ogos adalah merupakan pengiktirafan kepada sumbangan
pengorbanan, pencapaian dan kejayaan golongan beliau dalam pembangunan negara. Namun masih perlu diingatkan dalam mengejar kejayaan, golongan beliau hendaklah tetap mengekalkan ciri-ciri kebrunaian dengan mematuhi dan menghormati hukum-hukum agama dan undang-undang. Untuk akhirnya, kita tidak lupa mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada semua golongan belia di negara ini atas komitmen mereka untuk sama-sama membangun dan memajukan negara. Kemuncak sambutan Hari Belia Kebangsaan ialah pengurniaan anugerah-anugerah Hari Belia Kebangsaan. Kebawah Dilia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Tan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berkenan menyempurnakan pengurniaan anugerah-anugerah tersebut. Keberangkatan Kebawah Dilia Maha Mulia di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas dijunjung oleh Yang Berhormat Dato Sri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan, selaku penerusi jawatan kuasa tertinggi sambutan. Perangkat sama paduka-paduka Ananda dan Adinda ke bawah Duli Yang Maha Mulia. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri. Dan Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Digadong Sahibul Mal, Pengiran Muda Haji Jeffrey Bolkia. Majlis bermula dengan bacaan surah Al-Fatihah dan doa selamat dipimpin oleh Yang Berhormat Pihin Datu Sri Maharaja Datu Paduka Sri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junaid, Mufti Kerajaan. Dalam sembah alu-aluan Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan, antara lain menyentuh beberapa perkembangan melibatkan sektor kebeliaan termasuk pelaksanaan Pelan Tindakan Dasar Belia Negara dan Strategi 2020-2024 dan Kajian Indeks Pembangunan Belia 2024. Majlis disusuli dengan bacaan ikrar belia diketuai oleh Awang Anwar Qawil Aziz bin Haji Abdul Rajid Johan Musabakah Tilawah Al-Quran Belia Kebangsaan tahun ini. Diikuti dengan tayangan video yang mempersembahkan usaha gigih, ketabahan menghadapi cabaran dan kejayaan belia negara dalam pelbagai bidang. Kebawah Dulia Maha Mulia berkenan menyempurnakan pengurniaan Anugerah Hari Belia Kebangsaan 2024. Anugerah Belia Cemerlang dikurniakan kepada Dayang Basma Laskar Atlet Wushu Kebangsaan. Anugerah Belia Berkhidmat dikurniakan kepada Awang Muhammad Haziq Hisham bin Muhammad Zaki. Anugerah Pemimpin Muda Belia dikurniakan kepada Awang Muhammad Ashmir bin Imtiaz Ahmad. Dan projek Lamin Warisan pula memenangi Anugerah Projek Cemerlang untuk belia. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam seterusnya berkenan berangkat menyaksikan pameran Hari Belia. Mengiringi Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka-Paduka Ananda dan Adinda Baginda. Pameran dibahagikan kepada empat kluster iaitu kluster ilmu dan kemahiran, kualiti hidup yang tinggi, pembangunan mampan dan projek cemerlang untuk belia. Dengan konsep belia berwawasan, pameran memaparkan sumbangan para belia melalui aktiviti-aktiviti persatuan atau pergerakan yang menjurus kepada pengukuhan budaya perpaduan, termasuk sumbangan belia secara individu yang mendukung wawasan Brunei 2035. Kebawah Dulia Maha Mulia berkenan melancarkan Instagram Hub Belia yang dihasratkan sebagai platform dalam mempromosi aktiviti-aktiviti kebeliaan di negara ini. Sebelum berangkat meninggalkan majlis, Kebawah Dulia Maha Mulia berkenan menandatangani lembaran keberangkatan. Pameran Hari Belia Kebangsaan 2024 diadakan selama 2 hari sehingga esok di ruang legar Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. Dengan itu, sekian berita dari Radio Brunei disunting oleh Norima Haji Khamis dari Balai Berita Radio Television Brunei. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berita berikutnya akan dapat anda dengarkan pada pukul 7 pagi esok waktu Brunei Darussalam.
Selangi FM.